Admin menu akan dipaparkan manakala jika username dan kata laluan yang salah dimasukkan. Message incorrect password or username akan dipaparkan dan pengguna harus memasukkan username dan kata laluan sehingga betul. Proses yang terlibat ialah sistem akan membandingkan username dan kata laluan yang diinput dengan username dan kata laluan yang terdapat dalam tabel login form. Output yang berbeza akan dipaparkan berdasarkan input. Dengan fungsi change password, pengguna yang haruslah menekan butang change password dan borang change password akan dipaparkan selepas butang tersebut ditekan. Jika username yang betul dimasukkan, tetapi kata laluan lama yang salah dimasukkan, message incorrect username or old password akan dipaparkan. Jika memasukkan username dan kata laluan lama yang betul dan kata laluan yang baru tidak sama dengan kata laluan lama, message password change akan dipaparkan. Pengguna boleh menggunakan kata laluan yang baru untuk log masuk ke pangkalan data. Manakala jika username dan kata laluan lama yang betul dimasukkan, tetapi kata laluan yang baru sama dengan kata laluan lama, message new password cannot be same as old password akan dipaparkan. Proses yang terlibat adalah seperti dalam raja di bawah. Seterusnya ialah fungsi show password. Pengguna memasukkan kata laluan tetapi apa yang dimasukkan tidak dapat dilihat. Dengan fungsi show password, sistem akan menghapuskan input mask yang terdapat pada ruang input kata laluan tersebut. Dengan itu, pengguna dapat melihat kata laluan yang dimasukkan. Selain itu ialah fungsi add record. Jika pengguna menekan butang add record, record yang kosong akan dipapar. Pengguna harus memasukkan maklumat murid. Selepas itu, pengguna harus menekan butang save record. Record akan disimpan dalam pangkalan data. Seterusnya ialah fungsi delete record. Pengguna harus menekan butang delete record dan sistem akan menghapuskan record tersebut. Akhir sekali ialah fungsi find record. Pengguna menekan butang find record untuk mencari maklumat murid yang spesifik. Jika memasukkan maklumat yang wujud dalam borang, rekod murid berjaya dicari. Manakala jika nama yang tidak wujud dalam borang digunakan sebagai sampel data untuk mencari rekod, pengguna tidak akan mendapat rekod murid tersebut dan sistem akan paparkan message pangkalan data murid 381 dan 382 finish searching record. The search item was not found. Terdapat beberapa butang dalam laman log masuk yang melibatkan kod arahan. Antaranya ialah butang login, butang forget password, butang change password dan butang show password. Dalam laman change password, terdapat beberapa butang yang melibatkan kod arahan iaitu butang save change, butang back, show password untuk old password dan juga show password untuk new password. Dan ini adalah kod butang OK dalam laman forget password. Akhir sekali ialah kod untuk memaksimumkan tertinggal sesuatu borang yang rekod. Fakta keempat ialah fakta pengundang atau cara dalam penyakit dicatat. Lalat. Dalam fakta ini, pengatur cara akan menguji atau cara yang telah ditulis bagi mengetahui dan membetulkan sasaran lalat yang terdapat pada atau cara dan mengenal pasti lalat-lalat dan lalat. Terdapat tiga jenis lalat, iaitu lalat sinteks, masalahan dan juga logik. Dalam teknik nelayan, kami telah meleraikan masalah besar kepada pengertian atau cara dan penyakit bijakan ralat dapat dilakukan.
Teknik pengecaman corak dapat membantu dalam mengenal pasti jenis-jenis warak yang ditemui mengikut corak keparan mesej warak bagi setiap jenis warak. Dan ini adalah contoh keparan mesej warak. Dalam fasa pengujian dan penyakit ikatan, pengakulan logik digunakan untuk mengesan warak yang terdapat dalam corak. Antaranya ialah dalam indeks. Puncanya ialah kesalahan tertinggal tanda-tanda. Contoh kesalahan kami ialah kekurangan tanda koma dan tanda kurung dalam menulis kod arahan. Selain itu, punca ralat masa larian ialah kesalahan memberikan atau tidak memberikan jenis data kepada pemboleh ubah dan kesalahan menggunakan pemboleh ubah atau pemala yang tidak wujud. Contoh kesalahan kami ialah kesalahan menggunakan pemboleh ubah MRDK2. Seterusnya ialah ralat logik. Puncanya ialah kesalahan hyperlink. Contoh kesalahan kami mengakibatkan selepas bukan bukan. File yang dipapar bukan yang dikehendaki. Setelah mengenal pasti warak-warak, kami telah menggunakan teknik peniskalaan untuk penyakitijatan dengan memberikan penekanan kepada aspek penting untuk menyakitijatan warak, yaitu mengetahui sinteks bahasa pengatur caraan, cara untuk mengesan warak atau kedudukan warak dan logik sesuatu atau jarak. Raja di bawah ialah paparan mesej warak sinteks. Warak boleh dibagi dengan menambah kedua-dua simbol, koma dan kurung seperti yang ditunjukkan. Selepas itu ialah paparan mesej warak masa larian. Mesej warak ini menerangkan kesalahan menggunakan pemboleh ubah yang tidak wujud. Dengan itu, pemboleh ubah MRDK2 perlu dibukakan kepada murid 3A3-2. Akhirnya ialah warak logik. Raja di bawah menunjukkan kesalahan output apabila tekan butang murid 3A3-2. Output yang ditunjukkan ialah borang murid 3A3-1, bukan borang murid 3A3-2. Warak ini disebabkan kerana kesalahan kod arahan hyperlink. Dengan teknik penirakan, kami telah menyediakan modul bagi proses pengujian dan penyakitijatan atau jarak. Terdapat dua modul yaitu pengujian dan penyakitijatan secara manual dan juga pengujian dan penyakitijatan semasa pelaksanaan atau jarak. Akhirnya, fasa kelima ialah fasa dokumentasi. Dalam fasa ini, pengatur jarak akan menyediakan dokumentasi dalaman dan dokumentasi luaran. Dokumentasi dalaman dan luaran mempunyai definisi dan tujuan yang berbeza. Teknik luaran digunakan untuk memecahkan dokumentasi kepada dokumentasi dalaman dan luaran. Manakala dokumentasi dibahagikan kepada dokumen, pustaka dan panduan pengguna. Teknik pengecaman corak boleh digunakan untuk memberikan maklumat penting tentang atur cara kepada pengguna. Manakala teknik peniskalaan digunakan untuk penulisan komen dalam segmen kod. Dan akhirnya ialah panduan pengguna. Pengguna boleh memuat turun perisian dan memasang perisian dengan mengikuti cara-cara yang ditunjukkan di bawah. Akhirnya ialah penambahbaikan. Kami akan menambahkan byte dalam segi scan muka pengguna. Dengan ini, pengguna tidak perlu memasukkan kata lawan untuk menggunakan sistem dan hanya tunjukkan muka pada screen sahaja. Selain itu adalah penambahbaikan dalam segi memperkukuhkan keselamatan sistem. Jika seseorang pengguna memasukkan kata lawan yang salah lebih daripada 5 kali, sistem akan meminta pengguna membuat
verification. Terima kasih.